Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya telah dimaklumkan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri Dato' Hajah Aiman Atirah, iaitu Ahli Parlimen Sepang, satu peristiwa yang melibatkan keberadaan beliau sebagai Ahli Parlimen dalam satu majlis. Kutipan dana bagi sekolah jenis kebangsaan Cina di dalam parlimen beliau, iaitu di bawah Parlimen Sepang. Timbalan Presiden Amanah Senator Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawal tampil memberi penjelasan berhubung kontroversi Timbalan Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan Datuk Hajah Aiman Atirah yang menghadiri majlis makan malam anjuran lembaga pengelola SJKC Cermin di Sungai Pelik. Menurut Mujahid yang juga ahli Dewan Negara, kehadiran Aiman Atirah yang juga MP Sepang itu adalah untuk memenuhi undangan majlis kutipan dana anjuran sekolah SJKC tersebut. Ada pihak yang cuba menangguk di air keruh terhadap kehadiran Aiman Atirah dengan memberikan konteks yang sangat berbeza, semata-mata untuk mencetuskan polemik dan cuba mempolitikkan keberadaan beliau di majlis tersebut. Hakikat sebenar disembunyikan secara sengaja dengan mengeksploitasi sekeping gambar untuk membesar-besarkan isu yang sebenarnya tiada kaitan dengan apa yang dicetuskan. Jelas Mujahid lagi, konteks sebenar kehadiran Aiman Atirah adalah untuk menyampaikan sembangan beliau sebagai ahli parlimen bagi tujuan kutipan dana yang akan digunakan untuk membina Dewan Sekolah SJKC tersebut. Adapun gambar beliau di atas pentas yang dilihat membuat isyarat thumbs up adalah kerana majlis makan malam itu berjaya mengumpul dana sebanyak 3.1 juta ringgit, iaitu lebih daripada sasaran 3 juta ringgit yang dijangkakan. Ia tidak ada kena-mengena sebagai tanda isyarat menyokong menerima sumbangan dari syarikat Arab. Menteri Pendidikan telah menjelaskan bahawa menurut arahan pekeliling kementerian, sumbangan melibatkan syarikat Arab, judi atau rokok untuk apa-apa sumbangan sekolah tidak diizinkan. Namun, dalam konteks keberadaan Aiman Atirah, majlis tersebut adalah majlis amal untuk kutipan dana yang dianjurkan oleh lembaga pengelola sekolah dan sumbangan diterima dari pelbagai pihak termasuk komuniti setempat serta ibu bapa dan pemimpin masyarakat. Ia bukan anjuran mana-mana syarikat Arab dan bukan juga sumbangan dari mana-mana syarikat Arab secara khusus. Replika cek menandakan kutipan derma yang berjaya dikumpulkan iaitu bernilai 3.1 juta ringgit dan bukan menandakan ianya majlis khas sumbangan dari syarikat Arab untuk tujuan kutipan dana sekolah. Dr. Mujahid menzahirkan pendirian Parti Amanah yang sangat tegas mempertahankan prinsip syariah dan panduannya dalam menjalankan fungsinya sebagai sebuah parti politik yang progresif dan inklusif serta mengambil faktor kearifan lokal Malaysia sebagai pertimbangan yang diperakui oleh kehendak kaedah syarak. Beliau berasa kesal dengan niat jahat pihak tertentu yang mengambil peristiwa ini untuk memburukkan imej Amanah bagi tujuan politik yang sempit. Kekhilafan yang berlaku disebabkan terdapat di atas replika cek yang tertera tulisan Tiger yang telah disalahanggap dengan pelbagai tafsiran. Pihak MP Sepang telah menjelaskan kekhilafan tersebut dalam kenyataannya dan dengan ini menyeru mana-mana pihak agar perlu lebih sensitif dalam hal-hal sedemikian untuk rujukan masa hadapan. Di akhir kenyataannya, Dr. Mujahid memetik ayat ke-70 dari surah Al-Ahzab dan ayat ke-6 dari surah Al-Hujurat dan menitikkan nasihat kepada mereka yang memanipulasi isu ini supaya berkatalah dengan sesuatu yang tepat dan betul supaya amalan kita dapat dibaiki dan janganlah memanjangkan bicara sesuatu berita tanpa mendapat penjelasan yang sebenar sebelum kekesalan menimpa kita.